Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Di mana sahaja anda semua berada di dalam musim COVID-19 ini, saya rasa ada yang mungkin kerja di kantor, mungkin ada yang kerja dari rumah, ya. Stay at home, folks. Saya Profesor Kamal Nizam Abdullah daripada Universiti Utara Malaysia. Saya telah dipertanggungjawabkan oleh pasca sarjana untuk menyampaikan satu kuliah umum tentang hukum international ataupun international law, dan satu topik ataupun judul yang saya pilih adalah tentang contractual basis of international private law under the law of nations. So kalau kita tahu tentang hukum international ini adalah sebenarnya is a law of the nations, tapi ada peran-peran yang dimainkan oleh individu ataupun entities non state, dan kita akan bincangkan apakah yang dimaksudkan dengan international private law tu. So kalau saya lihat tentang terjemahan, ya, ke dalam bahasa Indonesia, international public law ni digelar hukum international public, manakala private international law ni adalah hukum perdata international, ya. So saya refer kepada kedua hukum ini untuk membicarakan perkara ini. Sebagai review, saya tahu mungkin kita sekarang sudah masuk S2 semua, ya, sudah agak lama meninggalkan S1. Ada beberapa istilah ataupun perbincangan tentang hukum international. Kita mungkin pernah ambil kuliah hukum international, walaupun sekarang kita mengambil jurusan yang berbeza dari dalam international, dalam law, ya, mungkin ambil notari dan sebagainya. So sebagai review, apa yang dikatakan sebagai international law tu, international law itu boleh ditakrifkan, ya, boleh definasikan sebagai rules of governance of sovereign state, ya, aturan pemerintah mengenai negara berdaulat, yang mana yang membentuk hubungan dan mengkondak hubungan di antara satu sama lain. International law juga, hukum international juga adalah satu set undang-undang, norma dan standard hubungan di antara entiti di dalam hubungan international. Dan dia juga memberi satu aturan atau guidelines, normative guidelines, ya, dia katakan. So sebab kita di international law ni, kita dalam international system ni, kita tidak mempunyai undang-undang domestik ataupun undang-undang kebangsaan yang kita fahami. So undang-undang itu bagi berbagai bentuk, even undang-undang domestik pun kita mengambil beradat dari segi norma dan sebagainya, kan. So dalam international, hukum international juga kita mengambil kira tentang normative guidelines of international relation framework. Maksudnya dia ada dia punya guidelines, norms, norma-norma yang tertentu dalam kita membentuk apa yang dikatakan sebagai bagaimana framework, kerangka tentang peperang itu, bagaimana untuk membentuk satu hubungan diplomasi ataupun hubungan hubungan perniagaan di antara satu entiti ke satu entiti, negara dengan negara yang lain. Harusnya kita faham dalam apabila kita membicarakan hukum international, kita kena mematuhi by consent. By consent bermaksud dengan sukarela, dengan mahu merespek perkara tersebut. Tapi ini salah satu daripada aspek yang paling penting dalam is abide by consent. Dan kita mesti respect. Respect bermaksud di sini kita menghormati, dan kita ada mutual recognition, ya, recognition bersama tentang hak satu entiti kepada untuk membentuk satu hubungan yang baik. Bermaksud kita mengiktiraf hak yang dimiliki oleh entiti yang satu lagi, sama ada negara dan sebagainya, dan dia juga harus mengiktiraf hak yang kita ada bagi memastikan hubungan tersebut terjalin dengan baik. So what are the sources of the law ataupun sumber-sumber daripada hukum tersebut dalam peringkat international? Satu is convention. Convention nanti banyak kita akan lihat, dan international norm. International norms and customs ni
Dia kalau dalam international politics ataupun hubungan international norms and custom ini adalah satu perlakuan yang diterima pada satu-satu masa. Ya, seperti contoh, dahulu perniagaan hamba abdi itu dilihat sebagai satu norma kepada hubungan international. So dari sudut itu hukum international tidak melarang. Dan jika dibandingkan dengan sekarang, ya, hamba abdi itu tidak dibenarkan. So ia merupakan normatif yang tidak dibenarkan dalam hukum internasional masa kini. Ini dia kata norma. Siapa yang menentukan norma tersebut, norm tersebut, custom tersebut? Dalam hubungan internasional sering diperdebatkan tentang perkara ini, tetapi at the end kita bersetuju bahawa apabila kita mencarikan norms dan custom dalam hubungan internasional, bagaimana hukum internasional itu dapat diaplikasikan ialah siapakah yang mendominasi sistem internasional tersebut? Siapakah kuasa besar yang mendominasi? So dalam konteks sekarang mungkin negara barat, ya, mungkin Amerika Syarikat, mungkin Rusia, mungkin Eropah dan sebagainya. Itu sebab kalau kita lihat kepada hukum internasional ni banyak membicarakan tentang hak asasi manusia dan sebagainya, kerana mereka ini yang mendominasi tentang sistem antarabangsa. Kalau dalam hukum internasional dia dah katakan the system is controlled by who is in power, who are the major powers, who are the superpowers. Dia akan menentukan tentang perkara ini dan dia akan lead di dalam secara sistematik dalam menerajui sistem tersebut, dan hukum internasional itu akan diinfluence, ya, akan dipengaruhi oleh opini dan juga peran yang dimainkan oleh major power tersebut. So, and also a general principles of law recognized by there's a general principle of law. Kalau kita membicarakan hak asasi manusia, contohnya, you know, it must be a general satu konsep yang general tentang hak asasi manusia. Semua bangsa, semua masyarakat, semua negara membicarakan tentang hak asasi manusia. So we have a general, tapi a general understanding of it. Tapi apa yang membezakannya adalah dari segi detailsnya. Itu yang membezakan dari segi apabila kita mencarikan hak asasi manusia. So, but at the end, we have a general principle. We have a general ideas what is all about. Okay. Satu lagi review yang kita lihat adalah what if jika sekiranya masyarakat antarabangsa gagal untuk menghormati ataupun they broke the law, they broke the treaties yang mereka perjanjikan. So dalam international relation, dalam sistem antarabangsa, tidak ada negara yang lebih tinggi daripada satu negara. So because dalam sistem antarabangsa, we treat every state as equal. Ya. So walaupun dia negara besar ke negara kecil, so kalau di dalam PBB, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun United Nations, kita akan melihat bahawa everybody has equal, walaupun pada hakikatnya dia ni adalah berbeza, kerana mengapa hanya ada 5 negara sahaja yang menganggotai Majlis Keamanan United Nations, mengapa hanya 5? So itu bagi saya adalah subjek yang lain. Tapi yang penting adalah di dalam sistem internasional tidak ada mahkamah dunia. Ya, tidak ada mahkamah dunia yang boleh enforce, yang boleh menghukum apabila sesuatu negara itu bertindak untuk keluar daripada perjanjian ataupun tidak menghormati perjanjian. Tetapi di sinilah terletaknya norms, customary international law. Customary international law di mana masyarakat itu membina satu budaya customs yang sama, yang share the values dan sebagainya. So dia dikatakan privatory norms, iaitu sesiapa yang mengingkari sesuatu perjanjian ataupun perjalanan dalam international system itu yang berbeza daripada norms yang ada dalam masyarakat antarabangsa pada ketika itu, maka ia akan dipunish, akan dihukum oleh mereka. So ini kalau dalam masyarakat domestik, kita lihat kalau masyarakat indigenous, kan? So dia maksudnya masyarakat itu akan punish dia
Mereka tidak menggunakan sistem di mana ada mahkamah dan sebagainya. Ada beberapa saya tengok dalam indigenous, orang-orang asli, orang asal sesebuah negara itu, yang mereka tidak menggunakan sistem mahkamah, tetapi mereka menggunakan hukuman daripada masyarakat. Ini yang digunakan dalam peringkat international relation ataupun sistem international. So mereka akan dihukum oleh masyarakat internasional seperti mana yang dilakukan oleh Iraq, ya. Tapi Iraq ditentukan oleh siapa yang mendominasi sistem antarabangsa, which is Amerika Syarikat. So mereka boleh dihukum dari segi intervensi ketenteraan, ataupun tekanan-tekanan dari segi diplomatik dan ekonomi. So, secara umumnya, apabila kita membicarakan tentang sistem hukum international, dia sebenarnya mengandungi public international law, ya. Public international law ni yang dikatakan hukum international public, dan juga private international law, dikatakan hukum perdata international, ataupun dalam konteks hukum international ada nama lain lagi, international conflict law, kerana ia membabitkan individu, satu perjanjian individu. Private law ni membabitkan perjanjian ataupun hubungan yang mempunyai dua hukum domestik. So itu yang menjadikan dikatakan private international. Dan nanti saya jelaskan apa maksud di sini. So what is public international law? Public international laws refers to those laws, hukum, rules and principle of general application that deal with the conduct of nation state and international organisation among themselves. So dia actually basically satu regulasi hubungan di antara negara, public international law, dan juga antara negara dengan international organisation. So dia ada dua dalam sistem international ni, ada dua. Sebenarnya sistem international ini adalah didominasi oleh nation state, negara bangsa. Tetapi at the same time kita ada beberapa aktor non-negara ataupun seperti international organisation, multinational companies like Shell, Yahoo, Hewlett Packard, syarikat-syarikat komputer gergasi dan sebagainya. So public, mereka ini adalah di bawah tarifan. Apabila sesuatu berlaku di hubungan tu, dia di bawah tarifan public international law. Dan juga public international itu juga merangkumi hubungan di antara negara bangsa, nation state, dengan juga entities, individu. Tapi perlu diingat di sini bahawa dia agak-agak ada complicated, kompleks sikit dari segi what is the rights and the functions of individu kita sebagai satu individu manusia, ya. So apakah hak kita dalam international law, sebab hubungan kita dengan negara bangsa, hubungan kita dengan international organizations, ini kita di bawah public international law. So itu adalah penting untuk memahami. Dan sebenarnya manusia juga, kita sebagai individu juga diprotect, dilindungi di dalam public international law. Ada saya bagi contoh nanti satu hukum yang di mana individu itu is subject to that law, ya. So public international law boleh juga didefinisikan sebagai satu body of legal rules, ya, satu hukum undang-undang, ya, which apply with sovereign state and other international personalities. So kalau kita lihat di sini, sovereign state and other international personalities. So apabila kita membicarakan international public international law ni, ya, kita membicarakan mesti ada hubungannya dengan nation state, dengan negara, sama ada negara dengan negara ataupun negara dengan entiti lain, atau seperti international organisation, multinational corporation, dan juga individu ataupun manusia. Dia juga regulates relation between states and determine what are the rights and obligation of non-states.
So maksud di sini non-state aktor bukan negara juga mempunyai hak di dalam public international law. Tetapi hak tersebut adalah limited. Ini yang perlu ditekankan. Hak international organisation dan juga individu lain yang bukan aktor negara itu adalah agak limited jika dibandingkan dengan hak yang dimiliki oleh aktor negara di dalam hukum public international law ini. So, apakah sources of the law? Is the international treaties, convention, international customs and norms. Saya lupa yang ke belakang balik. So apabila kita membicarakan customary international law, in general is as a practice of what states apa yang diterima oleh negara bangsa sebagai satu law. So dia katakan opinio juris sive necessities. Ni maksudnya ni bahasa Latin tu . So examples of public international law adalah contoh Vienna Convention. So Vienna Convention ni banyak. So Vienna Convention is basically satu aturan undang-undang, satu perjanjian, satu treaties yang dibentuk apabila sesebuah negara itu di-recognize, diiktiraf sebagai sebuah negara bangsa. So Vienna Convention ni banyak sebenarnya. So tapi saya bagi contoh ada dua Vienna Convention. Satu is a Vienna Convention on Diplomatic Relations. So this is between state relation. Vienna Convention on Diplomatic Relation is basically membicarakan tentang peran yang dimainkan oleh diplomat. Apakah hak sesebuah kedutaan itu di negara asing. Okay, apakah struktur embassy ataupun kedutaan itu sendiri, kedutaan besar itu sendiri itu di bawah Vienna Convention Diplomatic Relations. So apakah dari aspek immunity-nya dan sebagainya. So ini adalah perjanjian di antara state, tetapi ia di bawah public international law. Kita boleh cakap international law, tapi untuk lebih spesifik it is considered public international law. Satu lagi is in Vienna Convention of the Law of the Treaties. So kalau kita lihat pun di sini Vienna Konvensi Vienna juga ada membicarakan tentang law of the treaties. Maksudnya ada undang-undang ataupun hukum tertentu bagaimana untuk membentuk, membina dan menulis undang-undang. Apa yang patut dalam sesuatu treaties dan sebagainya. Apakah caveatnya dan sebagainya. So Vienna Convention provide this kind of issues. Yang kedua tadi kalau kita lihat lebih kepada perjanjian, agreement di antara state dengan state. So di dalam public law dia juga merangkumi perjanjian di antara state dengan aktor negara dan juga aktor non negara. So salah satu contohnya adalah Cotonou Agreement yang diperlakukan di antara European Union dan African, Caribbean and Pacific Islands, di mana members of this agreement bukan sahaja di kalangan negara bangsa tetapi juga international organisation dan juga non-governmental organisation NGOs. Ya, kerana tujuan utama Cotonou Agreement ini adalah untuk bagi EU membantu negara-negara di Afrika, Caribbean dan Pacific Island membasmi untuk untuk membantu mereka mengurangkan kadar kemiskinan di negara-negara Asia Pasifik ini. So bagi EU, perjanjian ini tidak boleh hanya merangkumi negara sahaja kerana dia perlu ada NGOs, non-governmental organisation yang also subject to that agreement. Kalau mereka gagal dan sebagainya, mereka akan dipunish dan sebagainya dalam agreement. Yang satu lagi ni international humanitarian law. Ini yang saya bicarakan tentang apakah peran yang dimainkan, apakah hak peran yang ada oleh individu kita sebagai manusia dalam international hukum international, terutama dalam public international law. Kita dah cover kebanyakan bahawa dalam public international law ini
dia banyak cover tentang hubungan di antara states, perjanjian, convention di antara negara bangsa. Dan yang kedua, barulah dia cover tentang hubungan nation state dengan international organisation, NGOs dan sebagainya. So it refers tentang apa hak kita sebagai manusia dalam international system. Adakah kita tidak mempunyai hak? Orang kita boleh mengatakan bahawa hak kita di cover dalam domestic law, ya, hukum-hukum domestik dan sebagainya. Tapi bagaimana kalau kita keluar? Kita keluar dan di bawah manakah kita di cover sebagai manusia under the international law? So ini telah di cover dalam international humanitarian law. Sebenarnya international humanitarian law ini agak baru lah, secara relatifnya agak baru. Ini satu perkembangan selepas perang dingin, selepas konflik di Kosovo, konflik di Balkan dan sebagainya. Kerana sebelum ini tidak ada tentang international humanitarian law ni. Ya, kerana kita tidak di cover. Sebelum ini dalam perang dingin, sewaktu Soviet Union dan Amerika Syarikat mereka berperang secara proksi di dunia, ya, suatu perang dingin dan sebagainya, tidak diperkirakan tentang bagaimana manusia itu menjadi mangsa, ya, kepada perang dan konflik. Kerana pada ketika itu fokus dan dominasi sistem international adalah lebih kepada nation state. Tetapi selepas perang dingin barulah dia banyak dikembangkan untuk mengcover aktor non-negara, ya, international organisasi, dan utamanya apakah hak manusia dalam international sistem itu sendiri. So di dalam international humanitarian law ini diberlakukan bahawa individu yang dinafikan hak asasinya, yang ditorture, yang dibunuh, yang dicederakan, dan diseksa oleh negeri mempunyai hak untuk membawa kesnya kepada ICJ, International Court of Justice. So dan ataupun mereka yang melakukan pelanggaran hak asasi manusia ini juga boleh didakwa. So kalau kita lihat kepada Milosevic, ya, apa yang berlaku dalam perang Balkan, banyak jenderal-jenderal pemimpin politik yang dibawa terus ke mahkamah antarabangsa, dan mereka ini tidak mewakili negara bangsa tetapi juga adalah tidak mewakili negara bangsa tapi mewakili diri mereka sebagai individu, sebagai manusia, kerana melakukan banyak kesalahan hak asasi, pelanggaran hak asasi manusia. Dan banyak lagi sekarang ni, terutamanya contoh ada yang mahu membawa Perdana Menteri India dalam kasus di mana Perdana Menteri India ini tidak melakukan apa-apa terhadap pembunuhan beramai-ramai rakyat masyarakat Islam Muslim di India. So ada yang mengatakan, ada ahli hukum antarabangsa international yang mengatakan bahawa kita tidak boleh membawa pemimpin negara dalam konteks untuk diadili di mahkamah antarabangsa. Tetapi ini di bawah international humanitarian law, sebenarnya tidak ada dah. Dulu mungkin mereka ada macam immunity dari sudut situ kerana mereka menggunakan Vienna Convention, ya. Tetapi sekarang oleh kerana kita dah ada international humanitarian law, maka individu walaupun dia pejabat, memegang pejabat tinggi, Perdana Menteri, Presiden, boleh didakwa. Tapi in reality is quite difficult sebenarnya, ya, dalam kasus ini. Bagi mereka yang daripada jurusan notari, dia Vienna Convention on Notary. Dia state to state juga, ya, antara negara bangsa dan negara bangsa lain. Kerana Vienna Convention on Notary is Article 5 of Vienna Convention and Consular Relation 1963. So di dalam ini consular function, okay, consular function di dalam perjanjian Vienna Convention on Diplomatic Relation is acting as a notary and civil registrar and in the capacity of a similar kind and performing certain function
of an administrative nature, provided that there is nothing contrary thereto in the laws and the regulation of the receiving state. So dia mewakili negeri masing-masing sebagai notari di konsulat. So banyak dia menyediakan draft-draft notari pejabat ke konsulat ini. Dia juga berdasarkan kepada Hague Convention yang lebih jelas tahun 1961 tentang peranan notari ini. Ada juga perjanjian-perjanjian United Nations di dalam public international laws, utamanya International Convention on Environmental and Development, United Nations Convention on Refugees. Saya tidak pasti sama ada Indonesia is negara penanda tangan United Nations Convention on Refugees, kerana implikasi menandatangani United Nations Convention of Refugees adalah besar kepada negara-negara membangun, negara-negara berkembang, ya. Terutama Malaysia sehingga kini masih belum menandatangani ataupun accent to this convention, kerana ia memberi implikasi ekonomi yang besar kepada negara. Dari segi bahawa jika kita menandatangani atau assent kepada convention ini, kita harus mengiktiraf hak-hak refugee, kita harus memberi pekerjaan, kita harus membenarkan mereka bekerja, menjadi sebahagian daripada ekonomi, dan eventually mereka boleh menjadi warga negara. So ini yang kebanyakan negara-negara membangun, negara berkembang seperti Malaysia ini, mereka tidak mahu. Ya, kita banyak mereka ini diiktiraf seperti mana warga negara sendiri, sedangkan bermaksud di sini sesiapa saja boleh claim diri mereka sebagai refugee dan kemudian menuntut hak-hak mereka di bawah convention ini. Ini yang sering didebatkan oleh beberapa negara yang tidak bersetuju. Ada negara yang mencadangkan bahawa certain clause ataupun clause dalam convention ini mereka would like to abstain. Abstain maksudnya mereka mau dikecualikan. So ada beberapa ini sekarang ini masih lagi dalam bentuk negosiasi, di mana mungkin beberapa negara mungkin tidak mau mengambil certain clause di dalam convention ini supaya mereka tidak terjerat, ya, dengan convention ini. Satu lagi United Nations Convention on Statelessness, itu terutamanya tentang mereka yang tidak bernegara. Ini juga kalau kita lihat public international law juga dalam convention juga cover tentang hak-hak orang manusia yang mereka boleh membawa jika mereka didiskriminasi kepada ICJ. So apakah peran aktor non-negara di dalam hukum international law? Seperti yang saya katakan tadi, apabila kita membicarakan hukum international law ni, kita membicarakan apabila kita membicarakan aktor bukan non-negara ini adalah dia international organisation, non-governmental organisation, multinational corporation dan juga kita manusia individu. Tapi sebenarnya kita mempunyai limited status yang agak limited, status dan juga hak yang agak terhad, kerana hak dan status kita itu ditentukan oleh perjanjian di antara negara, sama ada bilateral ataupun multilateral berdasarkan kepada convention United Nations ataupun perjanjian di peringkat international. So jika sekiranya negara bangsa ingin mengikat juga status international aktor bukan negara seperti NGOs ataupun kita manusia ini dalam perjanjian tersebut, maka kita diletakkan. Jika tidak. Ya. So ada setengahnya berargue mengatakan apabila kita membicarakan Vienna Convention on Diplomatic Relations, for examples. So walaupun ia membicarakan tentang recognition, pengiktirafan hubungan diplomasi antara negara, tetapi dia juga mencarikan hak individu diplomat itu sendiri dalam negara tersebut. Seperti seseorang diplomat itu jika melakukan kesalahan-kesalahan kecil dia tidak boleh didakwa dan sebagainya. Dan jika dia melakukan kesalahan besar, negara host harus merujuk kepada negara asalnya, sama ada
dia dikeluarkan daripada immunity ataupun dia dihalau keluar daripada negara tersebut. Itu beberapa hak individu diplomat dalam Vienna Convention on Diplomatic Relations. Tapi apa yang nak ditekankan sini bahawa individual kita manusia ini sebenarnya have certain legal rights under international public law. So apakah yang dikatakan private international law? So private international law is very simple. Dia dikatakan sebagai conflict of law. Kerana kita nak menginterpretasi hukum mana yang boleh digunakan. Okay. So basically private international law ataupun hukum perdata international ini adalah dia determine hukum manakah yang applicable dalam specific case involving foreign elements. The needs to use domestic law and the question which domestic law can be used. Pertama ialah apabila kita membicarakan pernikahan. Okay, oleh warga negara asing dengan warga negara Indonesia. Contoh. So law mana yang akan digunakan? Ya. So kedua-dua pihak sebelum mereka mengikat pernikahan tersebut mesti bersetuju. Sama ada mungkin lelaki itu warga negara asing, perempuan itu warga negara Indonesia. So salah satunya mereka harus bersetuju. Ikatan itu harus dilihat mengikut hukum mana, ataupun dia berkahwin dengan warga Australia dan satu warga negara Indonesia. Jika ia dilakukan di Australia, maka ia akan diikat oleh hukum-hukum Australia. So apa-apa masalah harus dibawa ke Australia. Ya. Tapi ada beberapa perkara nanti kita akan lihat. Saya bagi satu contoh, nanti ada masalah di situ. Ya. Kemudian Memorandum of Understanding, MOU dengan Memorandum of Asian, MOA. Kerana private international law ini membabitkan aktor non-negara. Ya. Mungkin syarikat multinational company daripada satu negara ingin mengadakan MOU ya, dengan kerajaan Indonesia, pemerintahan Indonesia. Okay. So, jika mereka ingin mengadakan MOU atau MOA, mereka harus mengikut hukum Indonesia lah, walaupun syarikat tersebut datang daripada US. So, they are subject to US punya law. Dan even perjanjian antara syarikat dengan syarikat. Ya. Multinational companies dengan satu lagi multinational company. Satu multinational company yang aslinya daripada Amerika Syarikat, mungkin satu lagi multinational company yang aslinya daripada China. Okay, ini daripada katakan conflict of law because it's a private international law. So hukum mana yang mengikat mereka? So dalam klausa MOU ataupun MOA tersebut. Okay. So mereka harus bersetuju. Jika sekiranya, sebagai contoh, bahawa dalam MOU ataupun MOA tersebut, kedua pihak bersetuju jika terdapatnya sebarang konflik atau pertelingkahan di dalam eksekusi MOA ini, maka undang-undang Amerika Syarikat akan digunakan. Sebagai contoh. Ya, saya pernah terlibat dalam satu isu di mana kita ini sebab kita ada Society International Studies di Asia. So kita ini adalah di mana member kita dari berbagai negara. So di dalam charter kita, di dalam perjanjian kita dengan member semua adalah bahawa jika sekiranya ada apa-apa konflik di dalam asosiasi ini, maka kita akan menggunakan hukum yang diperlakukan di Singapura dan kita akan register asosiasi ini di Singapura. So itu secontoh. So basically private international law is deals with cases involve foreign elements, dispute between individual, between individual citizen or between individual citizen and a state and the foreign elements. Antara salah satu within the state, involving private matters,
matters to the foreign entities. Dia sebenarnya bukan state je, maaf tadi, yang bukan two state. Dia mesti individual citizen and foreign elements. Sama ada dia mesti non-actors kepada non-actors yang non negara kepada non negara yang lain. So marriage between two nationalities, memorandum of understanding. Saya bagi contoh, ini sebagai contoh ya, bagaimana dalam sesuatu MOU tu perlu ada mana dia ya? Ya, ini dia. Ini yang sering dibuat di Universiti Utara Malaysia. Apabila kita mahu mengadakan MOU dengan negara-negara luar, entiti luar. Ada dua area yang kita tekankan di sini. Ya, satu is settlement of dispute. So kalau kita lihat di sini, any differences or dispute between parties concerning the interpretation and implementation and application of the provision of this MOU shall be settled amicably. So secara baiklah dulu, kan? So dia mestilah secara baik, janganlah bawa ke mahkamah dan sebagainya. Tetapi jika sekiranya perkara itu tidak satu pun sukar untuk diimplementasi, maka ni bermaksud sebelum satu MOU itu take into effect, the MOU should be deemed to have been made, executed and delivered in Malaysia and shall be governed and enforced in accordance with the laws of Malaysia. Setengah-setengah, macam kalau ni satu MOU dengan antara universiti di Indonesia dengan universiti di Malaysia. So setengah universiti Indonesia tak bersetuju dengan choice of laws ni. Kan? Bagi mereka adalah lebih baik ditiadakan dan hanya mereka meletakkan sebagai yang ini saja, ya, settlement of dispute amicably through mutual consultation and negotiation. Mereka tidak mahu choice of law tu kerana bagi mereka bahawa adalah tidak adil apabila it is one sided. Kalau apa-apa masalah dia hanya boleh diselesaikan di dalam mahkamah di Malaysia. Tapi ini semua tertakluk kepada negosiasi sebelum MOU ataupun sesuatu MOA itu ditandatangani. Mungkin satu pihak bersetuju, mungkin satu pihak yang tidak bersetuju. Ada juga universitas di Indonesia yang bersetuju dengan klausa ni. Okey. So sebagai perbandingan, ya, apakah perbezaan antara public versus private international laws ni, ya? So public and international law ni is apply to sovereign state, ya, kepada negara yang berdaulat, and other international personality, dan juga mungkin boleh merangkumi aktor-aktor international organisation dan juga negeri, tetapi dia didominasi oleh negara bangsa. Okay. Private international law is regulating relationship between private person and in two different states. Dia private, ya, between two person. Public international law outcome is about international custom. Ya. So bagaimana ia dibentuk adalah berdasarkan kepada international custom. Remember tadi saya cakap tentang jika sekiranya sesuatu law itu dicabuli, tidak dihormati oleh sesuatu negara, itulah international custom yang akan menentukan punishment yang akan diberikan kepada negara yang sedemikian rupa. Tetapi kalau dalam private international law, dia sudah ditentukan di bawah struktur legal, ya, hukum sesuatu negara tersebut, walaupun mereka yang diikat itu adalah berlainan warga negara dan sebagainya. So enforcement is basically satu ancaman, ya, kalau dalam public international law. For example, if you do this, okay, jika anda melakukan sedemikian rupa, maka kita akan lancarkan perang ataupun kita akan melancarkan tekanan-tekanan ekonomi terhadap diri kamu, terhadap negara kamu. Manakala dalam private international law is enforced by the domestic law that apply, yang telah dipersetujui oleh kedua-dua pihak,
degree mana yang mereka bersetuju dari segi aplikasi law tersebut. Public international law is no predetermined court sebab we don't have court system kecuali ICJ. ICJ is in an opinion. It's not an enforcement kind of, dia tidak ada kuasa untuk enforcement. It's a opinion matters. Itu sebabnya kalau kita lihat tentang konflik Laut China Selatan, terutamanya apabila Filipina dan Vietnam membawa kasus mereka ke International Court of Justice dan mereka mengatakan bahawa ini adalah error mereka, dan International Court of Justice mengatakan okey, kami bersetuju dan dalam opini kami ini adalah hak Vietnam ataupun ini adalah hak Filipina. Tetapi China tidak mengiktiraf. China masih lagi menduduki pulau-pulau yang mereka katakan adalah hak-hak milik mereka. So, dalam private international law, dialah ditentukan negara manakah kita akan, jika ada terdapatnya pertelingkahan, negara mana yang akan menjadi sumber hukum kita. Kalau di Amerika Syarikat, di Amerika Syarikat lah. Di dalam public international law, all states are equal seperti saya katakan tadi. Now, private international law is different from one state to another. Mungkin apabila kita kita menggunakan hukum Perancis, dalam perjanjian kita, mungkin dia adalah berbeza dengan hukum yang diaplikasikan dalam Indonesia dalam isu yang sama. So itu sebabnya kita kena berhati-hati apabila kita membuat perjanjian MOU dan MOA. Hukum mana yang kita akan gunakan? Hukum mana yang boleh memberi kelebihan kepada kita? Kan? Kalau hukum tu, bila ada dapat satu pertelingkahan, hukum itu lebih memberi kelebihan kepada konteks hukum kita, maka lebih baik kita dalam perjanjian itu menggunakan hukum kita. Ada satu case study, study yang kita lihat ke dalam Yahoo, pada tahun 2000. Ini membicarakan tentang private international law. Ini ada complicated dalam dunia maya, dunia internet dan sebagainya. So pada Mei 2002, Yahoo was sued oleh dua French association dalam French court. Mereka mempertikaikan tentang dalam satu sistem Yahoo itu ada automatic auctioning, di mana barang-barang Nazis, Jerman, boleh di auction, dijual dan sebagainya. So di Perancis, simbol Nazis adalah illegal. Okey, tapi masalahnya Yahoo website ini boleh diakses oleh semua orang di Perancis dan barang-barang ini boleh dibeli melalui yahoo.com. So persoalannya adalah bagaimana nak menyelesaikan masalah ini. Tapi dua association ini membawa kasus ini kepada French courts, mahkamah di Perancis, dan mahkamah di Perancis memerintahkan bahawa penjualan ini harus disekat. Tapi Yahoo tidak bersetuju. Yahoo mengatakan bahawa Yahoo adalah satu syarikat yang ditubuhkan di California, bukan di Perancis. So Yahoo mengatakan bahawa untuk mendapatkan keadilan, mereka mendapatkan satu declaratory judgment daripada US District Court in California, kerana mereka ditubuhkan di California untuk membatalkan enforcement, penguatkuasaan undang-undang judgment tersebut. Okay, so District Court di mahkamah daerah di California bersetuju, dan ini menyebabkan dua hukum yang wujud, satu yang ditentukan oleh Perancis, satu yang ditentukan oleh mahkamah di California. So bagaimana nak enforce, this become a problems. Sebenarnya tidak menyelesaikan masalah. So isu ni, is it a private or public law? Kerana ini tidak ada perjanjian sebenarnya. Kalau kita lihat private law itu mesti ada perjanjian macam MOU yang telah mengikat dan sebagainya. Tetapi dalam konteks Yahudi ni internet provider, so dia merentas batas dan sebagainya. So dia boleh jual di mana-mana dan dia
tidak melakukan kesalahan dalam konteks tersebut. Mungkin kesalahan menjual barangan Nazi sahaja. Tapi bagi mereka adalah itu hak mereka, kerana mereka bukannya tertakluk kepada undang-undang Perancis. So ini ada beberapa sarjana ataupun expert yang mengatakan bahawa untuk menyelesaikan masalah ini kita harus incorporate treaty between states. Maksudnya perlu ada perjanjian dari segi perniagaan rentas batasan ini, dan perlu dia menjadikan satu international customs, customary, satu norms yang boleh diterima oleh semua orang, oleh semua negara bangsa. Dan mereka mencadangkan kita harus mengestablish satu keputusan yang mana dia akan mengikat semua negara dalam hal ini. So apa yang dilakukan oleh masyarakat antarabangsa ini adalah mereka cuba revive balik the Hague Conference on Private Internal Law, tapi ini masih lagi dari sudut perbincangan banyak negara, kerana banyak negara tidak bersetuju dengan setakat ini hanya ada 40 negara yang telah menandatangani perjanjian ini supaya ini private international law ini boleh juga disamakan kepada public international law jika terdapatnya satu konflik di cari hukum mana yang akan diaplikasikan. This is where the Hague Conference of Private International Law cuba revive kembali. So saya rasa itu saja konteks perbincangan kita pada hari ini tentang private international law atau public international law, terutamanya the application of private international law dalam the law of a nation state yang mendominasi sistem international kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.